أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم زدنا علما. اللهم آمين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pendengar, para penonton yang dikasihi dan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala pujian, segala sanjungan, pengagungan hanya layak dan milik bagi Allah Rabbul Alamin, Rabbus Samawati wal Ardh. Semoga Allah Subhanahu wa taala terus-menerus melimpahkan pada kita taufik dan hidayahnya, diberikan pada kita kebaikan di dunia dan di akhirat, dijauhinya kita daripada apa jua perkara yang akan merugikan kita, ahli keluarga kita, saudara-saudara kita di dunia maupun di akhirat. Marilah sama-sama kita berusaha untuk menjadi hamba-hambanya yang sentiasa bersyukur kepadanya, kerana dia tidak pernah putus-putus melimpahkan pada kita kurniaannya, walaupun pada hakikatnya kita terlalu banyak alpa dan lalai, sentiasa lupa. Ada saja kekurangan dan kesilapan dari pihak kita sebagai hamba kepadanya. Tuan-tuan dan puan-puan, marilah sama-sama kita menginsafi kekurangan ini dengan kita berusaha untuk kembali kepadanya dengan jujur dan ikhlas. Antara wasilah yang akan membawa kita kepada jalan yang benar ialah menuntut ilmu. Menuntut ilmu ini amalan yang amat dikasihi dan redha Allah Subhanahu wa taala. Merupakan ciri yang begitu istimewa bagi orang-orang Muslim yang mukmin. Dan kita menuntut ilmu supaya kita mendapat hidayah daripada Allah. Kita tajdid niat kita, perbaiki niat kita, perelokkan niat kita. Menuntut ilmu, belajar dengan berbagai wasilah yang ada sekarang ini adalah tujuannya untuk mendapat petunjuk, dapat hidayah daripada Allah Ta'ala, untuk jadi insan yang paling mulia di sisi Allah. Kerana melalui ilmu, insya-Allah kita dapat mengenal apa yang benar, apa yang salah, apa yang hak, apa yang batil. Semoga dengan ilmu menjadi asbab ataupun laluan kita untuk terus berada di atas siratal mustaqim, jalan yang lurus. Tuan-tuan dan puan, jangan lemah semangat, jangan cepat berputus asa, jangan terlalu banyak menabur benih-benih alasan di taman angan-angan, khususnya dalam bab menuntut ilmu ni. Biasanya kita terlalu banyak alasan untuk menuntut ilmu, dan kita terlalu banyak memanjangkan angan-angan. Nanti dah tak sibuk, nanti dah tak ada kerja, nanti dah lapang masa. Angan-angan ini tidak akan menumbuhkan apa-apa kecuali pohon kerugian. Angan-angan tidak akan menumbuhkan apa-apa. Benih alasan yang menumbuhkan pohon angan-angan ini akan membuahkan buah kerugian saja pada kita. Tidak ada manfaat, tidak ada kebaikannya. Tuntutlah ilmu. Semoga Allah beri kekuatan. Dan alhamdulillah tuan-tuan, kita masih meneruskan siri bicara ilmu, siri bicara ilmu yang masyhur, dengan tajuk pemahaman dan penghayatan akidah. Kita masih berbicara atau kita masih lagi mendengar bagaimana Allah Subhanahu wa taala memperkenalkan dirinya sebagai Rabb, dan kita berada di bahagian di mana Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahawa apa saja yang disembah, yang dijadikan ilahun atau rabbun selain dia, maka semuanya itu adalah batil dan lemah. Terlalu banyak ayat Quran yang mendedahkan, membongkar keaiban, kekurangan, ketidaklayakan selain daripada Allah menjadi Tuhan. Mari kita teruskan. Jangan kita rasa banyaknya ayat Quran. Ya, memang banyak. Kita selama ini kita baca, dah berulang kali baca, dah khatam Quran dah. Tapi mungkin kita tidak ambil usaha untuk memahami, tadabbur. Sebab tu apa yang kita baca tu seperti tidak berkesan pada kita. Tapi bila diajar, ditadabbur, kita rasa panjang dan lama. Jadi kita mohon Allah Ta'ala bersihkan hati kita daripada cepat rasa jemu dan penat berada dalam amalan yang dikasihnya, itu menuntut ilmu. Dan ingatlah, menuntut ilmu ni, khususnya ilmu agama, akidah ini, ilmu berkaitan dengan agama kita ini adalah satu tuntutan sepanjang hayat, sehingga kita sampai masa kita untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala.
Mari kita lihat hari ini firman Allah Ta'ala surah Ar-Ra'd, surah yang ke-13 ayat yang ke-16. Qul man rabbus samawati wal ard qulillah. Katakanlah Muhammad, tanya pada umatmu, siapakah Rabb, pencipta, pemilik, penguasa, pengurus tadbir langit-langit dan bumi? Qulillah. Katakanlah Muhammad, jawapannya adalah Allah. Ya, jawapannya adalah Allah. Qul afattakhaztum min dunihi awliya. Maka katakan pada mereka Muhammad, apakah patut, apakah wajar kamu mengambil selain daripadanya, selain daripada Allah sebagai pelindung, penolong, pemimpin kamu yang kamu ikut, taat dan patuh, sedangkan dia yang menjadikan dan mengurus alam dan semesta ini termasuk kamu. Okey, la yamlikuna li anfusihim naf'a. Apa yang kamu ambil selain Allah Ta'ala sebagai awliya, sebagai pelindung kamu, pembantu kamu, pemimpin kamu itu tidak memiliki bagi diri mereka sebarang manfaat wala darran, dan juga sebarang kemudaratan. Inilah hakikat manusia yang kurang bijak, yang tak bijak, yang jahil, ya, menjadikan suatu yang lemah, dirinya lemah, ya, sebagai awliya, pelindung, penolong, pembantu, tempat bergantung harap, mengharapkan suatu yang besar, sedangkan dia itu sesuatu yang lemah. Qul hal yastawil a'ma wal basir. Persoalan ini bukan untuk beri jawapan, tapi nak mau beritahu betapa hina, silap dan salahnya kita. Tanyalah Muhammad kepada umatmu, katakan kepada mereka, adakah sama orang yang buta dan orang yang celik, orang yang mata hatinya buta dengan orang yang hatinya mendapat cahaya petunjuk Allah Ta'ala? Zahirnya perbandingan antara orang buta, orang yang celik, pastinya orang yang celik yang nampak itu lebih baik daripada orang yang buta dari segi pengurusan kehidupannya. Jadi orang yang buta yang tidak dapat melihat kebesaran Allah, keagungan Allah, adakah dia seperti orang yang dapat mengenal siapakah Rabbnya, siapakah ilahnya? Pasti tak sama. Am hal tastawi az-zulumatu wan nur. Atau apakah sama kegelapan dan cahaya yang terang? Tak sama, tuan-tuan. Begitu beza. Allah bayangkan bezanya antara kamu, apa yang kamu sembah selain Allah Ta'ala, terus antara seperti beza malam dan siang. Jelas. Tapi bagaimana kita boleh terkeliru lagi? Am ja'alu lillahi syuraka'a khalaqu ka khalqihi. Apakah mereka telah menjadikan bagi Allah sekutu-sekutu, yang mana sekutu itu boleh mencipta ciptaan makhluk yang seperti ciptaan Allah Ta'ala? Fatashabahal khalqu alim, sehingga mereka jadi keliru, jadi confused, jadi sama, yang Allah boleh mencipta, ada juga boleh mencipta. Adakah begitu keadaannya? Adakah apa yang kamu kata Tuhan itu boleh mencipta makhluk seperti mana ciptaan Allah, sehingga kamu jadi confused, jadi serupa? Qulillahu khaliqu kulli syai'. Katakanlah hanya Allah pencipta segala sesuatu. Wa huwal wahidul qahhar, dan hanya dia Allah yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Allahu Akbar, tuan-tuan. Allah bagi kita contoh melalui ayat ini, perbandingan yang jelas dan terang. Namun kalau kita baca tak faham, hanya sekadar nak menghabiskan baca, cepat khatam dan sebagainya, pasti kita tak akan dapat manfaat daripada bacaan semata-mata. Kita perlukan pemahaman yang tidak mungkin kita dapat melainkan dengan mempelajarinya, mentadabbur ayat-ayat, memerhatikan satu persatu. Allah nak beritahu bahawa kebenarannya sebagai ilahu wahid, al-ma'bud bil haqq, rabbus samawati wal ardh, adalah seperti orang yang buta dengan orang yang celik. Orang buta tak nampak apa-apa, orang celik jelas nampak. Orang beriman, orang yang seperti orang yang celik. Allah menerangkan bahawa keperkasaannya, kehebatannya, keesaannya berbanding dengan Tuhan-Tuhan yang disekutukan dengannya itu seperti siang dan malam. Sesuatu yang tak sama, berbeza sama sekali. Tak mungkin kita terkeliru. Tidak ada sedikit pun yang sekufur dengan Allah sehingga menyebabkan kita keliru. Dia pun yang bagi rezeki, Allah yang bagi rezeki, mana satu Tuhan? Tidak, hanya Allah yang bagi rezeki, Allah yang menghidupkan, mematikan, Allah yang mengurus tadbir alam ni. Tidak ada sekutu bagi Allah dalam segala urusannya sebagai Rabbun, dan tidak ada siapa yang berhak menerima ubudiyah, pengabdian, kecuali Allah sebagai ilahu wahid. Tidak ada sekutu bagi Allah Ta'ala dalam semua urusannya itu. Subhanallah, Maha Suci Allah. Allah telah menerangkan kepada kita
Semoga Allah bagi hidayah kepada kita untuk memahami dan menghayati ayat-ayatnya. Seterusnya Allah SWT berfirman dalam surah Al-Isra, surah yang ke-17 ayat 56. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri 'ankum wala tahwila." Lihat bagaimana Allah menerangkan dengan penuh penjelasan yang terang benderang, mudah untuk dipaham. Katakanlah Muhammad pada umatmu, mohonlah, serulah, panggillah Tuhan-Tuhan yang mereka kamu anggap sebagai Tuhan, makhluk yang kamu anggap sebagai Tuhan selain Allah Ta'ala. Maka mereka itu tidak akan mempunyai kekuasaan, mereka tak akan berupaya sedikit pun untuk menghilangkan bahaya daripada kamu maupun untuk mengalihkannya, memindahkannya. Apa yang kita bergantung, berharap daripada makhluk ini, kita jadikan dia seperti Tuhan. Mereka tidak memiliki apa-apa. Kalau kita ditimpa musibah, Allah menimpakan musibah pada kita, mereka tidak boleh mengambil musibah tersebut. Nak mengalihkan, memindahkannya kepada tempat lain pun mereka tak mampu melakukannya. Dan Tuhan, besarnya, berkuasanya, perkasanya Allah Ta'ala. Marilah kita fokuskan tauhid kita kepada Allah. Kita bergantung pada Yang Maha Perkasa, Yang Maha Berkuasa. Allahu Akbar. Alangkah beruntungnya jika hati kita berjaya ditanam tauhid ini. Subur dalam hati kita pohon-pohon tauhid, akidah yang mantap kepada keesaan Allah, keperkasaan Allah, sehingga kita akan jadi hamba yang begitu rela, suci dan murni, tunduk, mengabdikan diri, beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Firman-Nya lagi tuan-tuan, banyak lagi. Firman-Nya lagi dalam surah Al-Furqan, umpamanya ayat surah 25 ayat 3. وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ وَلَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا وَلَا يَمْلِكُونَ مَوْتًا وَلَا حَيَاةً وَلَا نُشُورًا. Berarti itu betul ayat tuan-tuan. Sebab itu saya anjurkan tuan-tuan yang berkesempatan bersama live ini ataupun nanti melihat rakamannya, buka Al-Quran. Surah yang kita bicara sekarang ni surah Al-Furqan, surah ke-25 ayat 3. Wattakhadhu min dunihi alihah, dan mereka mengambil, menjadikan selain daripada Allah sebagai Tuhan-Tuhan yang diabdikan diri kepadanya. Mereka beribadah kepada Allah Ta'ala, tunduk, patuh, taat, memohon pertolongan, perlindungan daripada selain Allah Ta'ala. Mereka itu ialah manusia. Na'udzubillah min zalik. Sedangkan Tuhan-Tuhan mereka itu la yakhluquna syai'a. Tuhan-Tuhan yang mereka dakwa itu tidak berupaya, tidak berkuasa, tidak boleh pun mencipta suatu apapun. Wa hum yukhlaqun, sedangkan diri mereka sendiri dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka itu makhluk ciptaan Allah. Bahkan yang menyembahnya, yang melakukannya, mencipta mereka patung-patung dan sebagainya. Mereka mengukir mereka. Allahu Akbar. Betapa hinanya manusia kerana tidak berada di atas jalan yang waras, yang betul. Mereka menyembah suatu yang mereka sendiri tahu itu adalah hasil usaha tangan mereka, ukiran mereka, perbuatan mereka. Sedangkan Allah yang mencipta mereka, mereka abaikan. Mereka tidak beribadah kepada Allah yang mencipta mereka, yang menguruskan mereka. Wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a, dan semua Tuhan-Tuhan yang mereka sekutukan, yang mereka sembah selain Allah Ta'ala itu tidak memiliki bagi diri mereka mudarat ataupun manfaat. Mereka tak ada buat apa-apa pun. Mereka makhluk yang lemah, bahkan ada kebanyakan yang kaku, keras. Wala yamlikuna mautan wala hayata, dan mereka juga tidak memiliki kematian maupun kehidupan. Mereka tidak boleh menghidupkan atau tidak boleh mematikan apapun. Wala nusyura, dan mereka tidak boleh menghidupkan pula apa yang telah mati. Mereka semuanya adalah makhluk yang lemah. Allahu Akbar. Tuan-tuan, marilah kita benar-benar mengharapkan taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala agar tidak jatuh dalam perbuatan syirik yang amat zalim ini. Okey. Firman-Nya lagi dalam surah Az-Zumar, surah yang ke-39 ayat 43. Amittakhadhu min dunillahi syufa'a. Qul awalau kanu la yamlikuna syai'an wa la ya'qilun.
Apakah wajar, apakah patut mereka mengambil selain daripada Allah sebagai penolong, pemberi syafaat, menolong mereka untuk mendapatkan keperluan mereka, atau menolong mereka dan menjauhkan apa yang menjadikan kemudaratan bagi mereka. Tak ada siapa yang boleh bagi syafaat untuk menyelamatkan kita daripada bencana atau memberikan kebaikan pada kita. Dan mereka mengambil selain Allah untuk urusan itu, sedangkan Allah saja yang berkuasa, yang berhak dalam urusan tersebut. Awalau kanu la yamlikuna syai'ah, walaupun mereka tetap mengambilnya menjadi Tuhan, walaupun benda-benda itu, perkara-perkara itu, Tuhan-Tuhan itu tidak memiliki suatu apapun, mereka tidak memiliki apa-apa. Wala yaqiluna, dan mereka tidak ada akal untuk berfikir. Mereka tidak berakal. Bagaimana kita boleh menyembah makhluk-makhluk seperti itu, sedangkan kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, yang maha bijaksana, yang maha mengetahui, yang maha perkasa, yang boleh melakukan apa saja kehendaknya, yang tidak ada siapa yang boleh menghalang dia, melemahkan dia. Tidak ada yang boleh melebihinya, kurang daripada, menyamainya, bahkan semuanya lebih jauh kurang daripada Allah SWT. Allah yang maha sempurna, Rabbul Jalal. Masya Allah, tabarakallah. Tuan-tuan dan puan-puan, indahnya bila kita dapat memahami setiap perkataan daripada Al-Quran. Kerana setiap perkataan itu ada cahaya petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Begitulah tuan-tuan. Sebenarnya banyak lagi ayat-ayat Al-Quran yang menerangkan tentang kelemahan, kehinaan, kesesatan apa yang disembah selain Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan sekali-sekali kita tersilap, terkeliru. Hanya Allah Subhanahu wa taala yang layak menerima segala bentuk ubudiyah, pengabdian, ketaatan, kepatuhan kepada kita, sebab dialah Rabbus samawati wal ardh. Dialah yang mencipta, mengurus takdir, berkuasa dalam segala urusan berkaitan dengan alam semesta ini. Maka kepada dialah saja sewajarnya kita menyerahkan segala bentuk kepatuhan, kecintaan, ketaatan, ketundukan. Hanya kepada dialah sepatutnya kita bergantung, memohon pertolongan dan perlindungan, kerana dia saja yang mampu melakukan. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dia, Allah SWT, atas setiap satu dia maha berkuasa. Kita akan mendapat nikmat kehidupan yang begitu bererti dan bernilai jika kita berusaha berpegang teguh dengan akidah ini. Akidah yang paling baik, yang paling sempurna. Kita tak perlu condong menurut pandangan-pandangan makhluk, manusia. Al-Quran sudah cukup untuk menjadi motivasi yang terbesar, sumber kekuatan yang paling hebat untuk kita berada di atas jalan yang benar. Saya ulangi balik, Al-Quran dan sunnah Nabi SAW, pastinya hadis-hadis baginda yang sahih yang merupakan penjelasan kepada Al-Quran. Kita tak perlu nak mengenal Allah, mengenal akidah kita sebagai orang Islam melalui ilmu-ilmu kalam, ilmu falsafah, metafizika atau ilmu-ilmu lain. Apa yang kita perlukan, ilmu yang kita perlukan untuk meletakkan kita sebagai hamba yang mulia, terkandung dalam Al-Quran. Nak mengenal Allah, kenalilah Al-Quran. Jalan yang paling tepat untuk kita mengenal pencipta kita, ilah kita adalah melalui Allah. Baik tuan-tuan, kita pindah kepada bahagian 3 dalam bab pertama ini. Okey, di mana Allah SWT dalam bab ini menegaskan bahawa Allah SWT Maha Esa, Rabb yang Maha Esa, ilah yang Maha Esa, dan tidak ada sesuatu pun yang menyerupainya pada sifat-sifat dan perbuatannya. Tidak ada sesuatu pun yang menyerupai Allah. Ini akidah tuan-tuan. Ini akidah. Kita mengesahkan Allah sehingga kita menafikan suatu apa pun menyerupai Allah pada sifat-sifatnya dan perbuatannya. Sama sekali. Sama sekali. Tidak ada. Sebab dia Rabbul Alamin. Dia Rabbus samawati wal ardh. Dialah satu yang Maha Esa. Kita dah kongsikan dalil-dalil, nas-nas bahawa Allah Maha Esa. Tidak ada dua, tidak ada tiga, tiada serupa. Tiada yang sekufu dengannya, tiada standing dengannya, apalagi yang melebihi dia. Maka jelaslah laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Al-Quran memperkenalkan kita
Allah memperkenalkan kepada kita melalui ayat-ayat Al-Quran bahawa tiada suatu apapun yang menyerupainya. Tapi Allah mempunyai sifat-sifat, mempunyai nama-nama yang merujuk kepada kebesaran dan keagungannya, kesempurnaannya. Tapi tak sama sekali dalam apa keadaan pun dengan makhluk. Maka itulah firman Allah Ta'ala dalam surah Asy-Syura, surah yang ke-42 ayat 11. Ini harus dijadikan prinsip yang paling jelas, paling terang. Laisa kamitsli syai'un, tidak ada seumpamanya, sepertinya, yang seperti dengan Allah pada sifatnya, pada perbuatannya. Tidak ada siapa pun yang serupa seperti dia dalam apa pun, hampir-hampir pun tidak, memang sama sekali tidak. Namun akidah kita mesti mengisbatkan bagi Allah sifat-sifat kesempurnaannya, nama-namanya mulia. Wa huwas samiul basir, dia Allah maha mendengar lagi maha melihat. Allah maha mendengar, Allah maha melihat. Allah maha mendengar dan maha melihat tidak sama dengan makhluknya. Jika kita juga mendengar, kita juga melihat, kita mendengar dan melihat sebagai makhluk yang lemah, yang kurang, yang berhajat kepada begitu dan begini, mata, telinga. Walaupun kita dengar, namun terbatas pendengaran kita, tidak semua dapat kita dengar. Walaupun kita dengar, boleh jadi kita tersalah dengar, tersilap dengar. Walaupun kita melihat, bukan semua perkara yang dapat kita lihat. Walaupun kita melihat, boleh jadi tersalah pandang, tersalah lihat. Tapi Maha Suci Allah daripada sifat makhluk ini tidak menyerupai sama sekali. Dia tidak menyerupai makhluk, makhluknya tidak mungkin dapat menyerupainya. Dia maha mendengar, dia maha lihat, maha melihat, sebab dia Rabbul Alamin, sebab dia Ilahu Wahid. Maha Suci Allah. Allah tidak mempunyai sifat makhluk. Allah khaliq. Segala sifatnya, perbuatannya yang dinyatakan oleh Allah sendiri dalam Al-Quran atau melalui hadis-hadis Nabi SAW, semuanya ada sifat yang yaliqu bi jalalihi wa azamatihi, yang layak dengan kemuliaan dan keagungannya. Wajib, ini akidah kita. Kita mesti menafikan tashbih, tamsil, apa jua yang berkaitan dengan Allah Ta'ala dengan makhluk-makhluknya. Dan kita juga wajib mengisbatkan sifat-sifat, nama-nama, perbuatan-perbuatan yang Allah sendiri jelaskan dengan terang benderang di dalam ayat-ayat Al-Quran, kalamnya sendiri atau melalui lidah Nabi kita Muhammad SAW dalam hadis-hadis yang sahih kepada dirinya, kepada Allah SWT. Wajib kita isbatkan tanpa kita mentashbihkannya dengan makhluk, tanpa kita mencari-cari bagaimana rupa bentuk, kaifiat sifat-sifat tersebut. Tak terupaya kita untuk memikirkannya, dan kita tak perlu pun fikirkan. Kita hanya perlu terima, beriman, yakin jika Allah yang menerangkannya, menjelaskannya, pasti itu yang layak dengan kebenaran, dengan kebesaran dan keagungannya. Siapa kita untuk mempertikaikan sifat Allah? Allah yang menjelas dengan terang bahawa tidak ada sesuatu yang makhluk yang menyerupainya. Dia tidak menyerupai makhluknya, tetapi dia mempunyai sifat, dia mempunyai nama, dia melakukan suatu perbuatannya yang begitu hebat, ya, yang menunjukkan kebesaran dan keagungannya, ketinggian dan kemuliaannya. Maka kita wajib terima perkara tersebut. Kita tidak boleh memandai pula menentukan peraturan tertentu untuk Allah. Siapa kita? Kita tak perlu mengajar Allah. Atu'allimunallaha bidinikum, adakah wajar kamu yang nak mengajar Allah Ta'ala tentang agama ini, tentang akidah, beriman kepada Allah, beriman pada nama-nama dan sifat-sifatnya? Tuan-tuan, kita tak perlu pada ilmu kalam untuk berbicarakan tentang nama-nama sifat Allah Ta'ala. Kita tak perlu pada falsafah Yunani, falsafah Romi, falsafah siapa pun. Kita tak perlu, tuan-tuan, untuk mengenal Allah, sifatnya, nama-namanya, perbuatannya. Cukuplah apa yang Allah beri pada kita, kerana dia saja yang layak bercerita tentang diri dia. Sebagai hamba yang mengenal kebesaran Allah sebagai Rabb dan sebagai Ilahu Wahid, kita tidak ada hak melampaui batas seperti mencari-cari rupa bentuk perbuatan Allah atau mengubah sifat Allah. Kononnya kita khawatir berlaku yang tak betul dan salah, yang tidak lain Allah. Allah yang menceritakannya di Al-Quran. Sama mana perkara yang kita bicara tentang nama-nama Allah, sifat-sifat Allah, perbuatan Allah, itu adalah apa yang Allah ceritakan dalam Al-Quran dan dinyatakan oleh Nabi kita Muhammad SAW melalui hadis-hadisnya yang sahih. Maka kita wajib beriman.
Prinsip ini perlu kita fahami. Akidah kita sepakat umat Islam insya-Allah ialah mengesahkan Allah dalam segala haknya sebagai Rabb, sebagai ilah dan pada sifat-sifat dan nama-namanya. Allah Maha Esa. Kita semua sepakat menafikan Allah menyerupai makhluknya. Tidak ada makhluknya yang menyerupai Allah. Kita semua sepakat setuju Allah mempunyai sifat-sifat, nama-nama yang mulia, yang sempurna, yang sesuai, yang layak dengan kebesaran, keagungan, ketinggian, kemuliaannya. Allah Maha sempurna. Tapi bila kita masukkan akal, ilmu falsafah, mantik, apa lagi, metafizika dalam ilmu akidah ini, maka menjadilah cacah merbau. Umat Islam berpecah belah. Ada yang mengubah ayat-ayat Allah dalam Al-Quran. Kononnya jika diisbatkan sifat-sifat Allah yang disebut dalam Quran atau dalam hadis akan menjadi tashbih, menyerupakan Allah dengan makhluk, akan mengelurukan manusia. Nanti manusia nampak Allah seperti makhluk. Maha suci Allah. Tidak sekali-sekali. Ayat Quran, kita dah diperkenalkan Allah. Al-Quran kitab yang benar. Al-Quran tidak ada batil dalamnya. Semuanya jelas dan terang, tuan-tuan. Orang-orang yang tidak beriman Al-Quran, yang tidak mengambil apa yang ada Al-Quran, atau hanya beriman pada sebagian dan tidak menerima sebagian lain, mereka adalah orang-orang yang rugi. Apabila kita bicara tentang Allah, selama ini pun Alhamdulillah melalui perkongsian yang saya beri, semua melalui kalam Allah sendiri. Kita berbicara tentang Allah berdasarkan kalam dia, berdasarkan Al-Quran, berdasarkan wahyu yang Allah berikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu pada awal-awal lagi bicara tentang akidah, saya mengajak tuan-tuan mengenal Al-Quran itu sendiri. Kerana itulah sumber akidah kita. Jika kita tak kenal Al-Quran, tak beriman, tak yakin, kita ingin mengenali Rabb kita, ilah kita melalui ilmu selain Al-Quran, maka kesesatan, penyelewengan demi penyelewengan yang akan kita lalui. Tuan-tuan dan perempuan, akidah kita akidah yang paling mudah, jelas, benar, tepat, iaitu akidah yang kita dapat daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat firman Allah Taala umpamanya dalam surah Maryam, surah yang ke-19 ayat 65. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi qul hal ta'la li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Tiga hak Allah sebut di sini. Pertama, Allah mengatakan dialah Rabbus samawati wal ardh, mentauhidkan Allah pada haknya sebagai Rabb, pencipta, pemilik, pentadbir segala-galanya bagi segala alam semesta ini. Rabbus samawati wal ardh wa ma bainahuma, bahkan setiap apa di antara keduanya, langit dan bumi. Itu hak yang pertama. Apabila kita menerima, meyakini hak Allah sebagai Rabb yang Maha Esa, maka fa'budhu, maka beribadahlah, tunduk, taat, patuh, ikutlah perintahnya semata-mata. Wastabir li ibadatihi, dan hendaklah kita sentiasa berusaha teguh meningkatkan kesabaran, keteguhan hati dalam mengabdikan diri kepadanya. Datang soalan di hujung ayat ini. Hal ta'lamu lahu samiyya? Apakah kamu mengetahui ada sesuatu, ada seseorang, ada apa yang sama dengan Allah? Pada sifatnya, pada perbuatannya, pada namanya? Tidak, tuan-tuan. Bila Allah sebut pada dalam Quran atau melalui hadis tentang dirinya, sifatnya, namanya, perbuatannya, adakah kamu nampak ada yang sama dengan makhluk? Maha suci Allah. Maha suci Allah. Tidak ada yang sama. Tidak ada yang mungkin jadi serupa. Satu ayat menerangkan tiga hak tauhid kita kepada Allah. Mengesahkan Allah sebagai Rabb, mengesahkan Allah sebagai ilahu wahid, dan mengesahkan Allah dengan mengisbatkan sifat-sifat, nama-nama, perbuatan yang layak dan besar, yang sempurna kepada Allah, tanpa mentashbihkannya dengan makhluk, menyerupakannya dengan makhluk, tanpa kita mencari kaifiat, rupa, bentuk, semuanya itu. Na'udzubillah, kita tak perlu memikirkan tentang itu. Inilah akidah kita, akidah umat Islam, akidah yang telah disampaikan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akidah yang dipegang teguh sekuat-kuatnya oleh para sahabat, para tabi'in, 3 kurun yang pertama, akidah a'immah muslimin, para imam, muslimin. Namun bila perkara akidah ini
dimasukkan ijtihad akal, dimasukkan ilmu falsafah, ilmu kalam, ilmu mantik, ilmu metafizika, dijadikan bahan kajian akal, maka jadi cacat merbah. Tuan-tuan, inilah akidah kita. Perhatikan ayat ini dengan penuh insaf. Wahai umat Islam, wahai para ulama Islam, Allah mempunyai sifat, nama, perbuatan yang layak dengan kebesaran dan keagungannya. Tidak mungkin Allah sama dengan suatu apapun. Apabila kita mengisbatkan bagi Allah, menetapkan Allah nama-nama, sifat-sifat, perbuatan-perbuatan yang Allah sebut pada dirinya, untuk dirinya di dalam Al-Quran ataupun di dalam sunnah Nabi SAW, hadis Nabi SAW yang sahih, maka kita apabila beriman dengan perkara tersebut, kita tidak akan jadi orang yang menyerupakan Allah dengan makhluk. Sama sekali. Sifir yang salah kalau itu kesudahannya. Kalau jawapannya, kalau kita mengisbatkan bagi Allah nama-nama, sifat-sifat, perbuatan-perbuatan yang Allah sendiri letakkan bagi dirinya, isbat kepada dirinya, kita akan jadi orang-orang yang menyerupakan Allah dengan makhluk, maka itu sifir yang salah, yang batil. Tuan-tuan, perkara ini perlu jelas. Saya yakin semua umat Islam mengakui bahawa tidak ada yang serupa dengan Allah. Hal ta'lamu lahu samiyah. Apakah ada yang kita yang tahu bahawa ada yang sama dengan Allah? Jika kita mengatakan Allah Maha melihat, Allah Maha mendengar, Allah berkata-kata, Allah Maha berkehendak, Allah beristiwa di arasy-Nya. Adakah menyebabkan Allah serupa dengan makhluknya? Sama sekali tidak. Sebab tidak ada serupa dengan Allah. Laisa kamitslihi syai'un. Tidak ada tentuan. Laisa kamitslihi syai'un. Kaedah yang kita pakai, mukhalafatu ta'ala lil hawadis. Betul lah tu. Allah berbeza-beza dengan perkara yang baru. Makhluk itu perkara baru. Allah melihat, makhluk melihat. Melihat makhluk tak sama dengan Allah. Melihat makhluk terlalu lemah, terlalu terbatas, terlalu kurang. Allah melihat segala-galanya. Allah mendengar segala-galanya. Melihat makhluk perlu pada cahaya. Melihat Allah tidak perlu apa-apa. Allah tahu tentang bagaimana dia melihat, bagaimana dia mendengar, bagaimana dia segala-galanya Allah sebut tentang dirinya, perbuatannya dalam Quran. Allah yang Maha mengetahuinya dan takkan sama dengan makhluk. Saya yakin inilah akidah kita semua. Tapi bila kita terlalu membawa kaedah-kaedah falsafah, membicarakan suatu yang bukan hak kita untuk berbicara, kita harus fokus beriman kepada Allah Ta'ala sepenuhnya. Kalau kita lebih daripada itu, dalam akidah ni, itulah kita akan jatuh pada berbagai-bagai kesesatan, cacat merbah, merosakkan akidah kita. Jadi ini satu yang perlu kita berpegang teguh sebagai akidah. Kita lihat firman-Nya lagi. Wa qul alhamdulillahilladzi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun minadh-dhulli wa kabbirhu takbira. Dan katakanlah segala pujian hanya bagi Allah yang tidak mempunyai anak dan tidak mempunyai sekutu dalam kerajaannya. Dia bukan pula hina, yang memerlukan penolong dan agungkanlah dia dengan pengagungan yang sebesar-besarnya. Kabbiru takbira. Allah Maha besar, Allah Maha agung, memiliki sifat-sifat, nama-nama yang maha besar, maka agungkan Allah Ta'ala. Allah tidak perlu kepada kita pula nak menyelamatkan dia. Jangan isbatkan ini, jangan isbat ini yang Allah sebut dalam Quran, perlu ditukar pada makna lain, perlu. Tidak. Ada golongan yang menafikan bagi Allah nama-nama dan sifat-sifatnya kerana takut Allah menyerupai makhluknya. Ada golongan pula yang mereka mengisbatkan beberapa sifat tertentu, kemudian mereka mentakwil, menukar maksud sifat-sifat yang lainnya daripada makna zahirnya pada makna lain, dengan kononnya tujuannya untuk tidak menyerupakan Allah dengan makhluk. Tuan-tuan, itu bukan apa yang menjadi petunjuk daripada Allah dan tidak juga pernah diajar oleh Nabi SAW. Nabi mengajar kita apa yang Allah sebut tentang dirinya dalam Quran. Itu yang disampaikan para sahabat, dan para sahabat mereka beriman dengan apa yang disampaikan oleh Nabi SAW. Dan itulah akidah kita. Apa yang Allah sebut, kita tak perlu nak kita nafikan. Tak ada hak kita menafikan apa yang Allah sebut tentang dirinya. Tak ada hak untuk kita menukarnya, mengubahnya atas apa alasan sekalipun. Inilah akidah, tuan-tuan. Inilah akidah. Inilah akidah sebenarnya.
Firman Allah SWT, wa tawakkal 'alal hayy alladhi la yamut wa tawakkal 'alal hayy alladhi la yamut wa sabbih bihamdihi wa kafa bihi bidhunubi 'ibadi khabira. Dan bertawakallah kepada Allah yang maha hidup kekal. Allah maha hidup, kita hidup tapi ada mati, ada permulaannya. Sebelum ni kita tak hidup. Allah hidup, hayyul ladzi la yamut, dia tidak mati, huwal awwal wal akhir, dia lah awal dia akhir. Kita tak perlu nak bicara lagi berdasarkan falsafah dan sebagainya, hais mutahais dan sebagainya, tak perlu bincang-bincang tentang perkara tersebut. Kita Allah hidup, kita hidup di dunia ada nyawa, Allah hidup, Allah yang mencipta kehidupan ini. Allah mencipta kita hidup, dia maha hidup, hidupnya tidak ada mati. Allahu Akbar. Dia tidak dihidupkan, dia maha hidup. Itulah kebesaran Allah. Cukup tuan-tuan. Wasabbih bihamdi. Kerja kita bertasbih memujinya, memuji dengan kebesaran, keagungannya, kesempurnaannya, yang maha suci dari sebarang kekurangan, kelemahan. Tidak sebab kita makhluk. Siapa pun kita makhluk, kita lemah. Mana mungkin kita sama dengan Allah Subhanahu wa taala? Qala ilmuhu 'inda rabbi fi kitabil la yadhillu rabbi wa la yansa. Surah Taha, surah yang ke-20 ayat 52. Katakanlah, telah berkata, yang Nabi Musa menjawab, ilmuha 'inda rabbi. Pengetahuan tentang itu adalah di sisi Rabbku. Fi kitabin, di dalam sebuah kitab. Okey, Lauh Mahfuz. Poin kita, la yadillu rabbi wa la yansa. Ingatlah, Rabb kita tidak, Rabbku tidak dia pernah melakukan kesalahan dan tidak mungkin dia lupa. Bila Allah mengisbatkan bagi dirinya nama-nama, sifat-sifat, perbuatan-perbuatan, Allah bukan tersilap untuk kita perbetulkan pula agar tak berlaku kesalahan. Allah tidak pernah terlupa bahawa namanya itu tidak sama dengan makhluknya. Allah tak pernah terlupa, Allah tak pernah tersilap. Allah maha suci. Apabila Allah sebut tentang dirinya, tuan-tuan, dia maha benar sebab dia maha mengetahui dirinya. Antum a'lamu amillah, adakah kamu lebih mengetahui ataupun Allah? Kita pula yang nak mengubah ayat-ayat Allah, ya, tentang sifat-sifatnya dan nama-namanya, kerana khawatir jatuh kepada tashbih dan sebagainya. Ya Allah, tuan-tuan, Allah maha mengetahui, dia tidak pernah tersilap, dia tidak pernah terlupa. Subhanallah. Walam yakul lahu kufuwan ahad, tidak ada yang setara, yang sekufu dengan Allah Ta'ala. Maka walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Maka ingatlah, hanya bagi Allah nama-nama yang mulia, yang terbaik, sifat-sifat yang layak dan kebesaran keagungannya. Sebab nama itu menunjuk pada sifat dia. Okay? Maka kita harus mengesahkan Allah. Mengesahkan Allah pada nama-nama dan sifat-sifatnya. Dengan mengisbatkan, menetapkan bagi Allah nama-nama dan sifat-sifat yang telah Allah sendiri meletakkannya, menetapkannya, mengisbatkannya pada dirinya di dalam Al-Quran. Melalui Al-Quran atau melalui hadis-hadis Nabi SAW. Tak perlu kita berfikir jauh daripada itu lagi dah. Tanggungjawab kita hanya beriman. Amanna billah. Kullu min indi rabbina. Amanna. Kita beriman. Semuanya daripada Allah Ta'ala. Apa yang Allah sebut tentang diri dia, pastinya benar dan tepat. Sebab dia yang maha mengetahui, dia yang maha bijaksana. Dia tak pernah terlupa, dia tidak pernah tersilap. Allahu Akbar. Siapa kita untuk menilai Allah? Terima saja. Sebagaimana kita menerima perintah solat 5 waktu sehari semalam, kerana itu adalah perintah daripada Allah, kita terima, kita lakukan. Bagaimana kita menerima perintah mengeluarkan zakat, kita terima perintah itu, kita lakukan dengan penuh ikhlas kepada Allah Ta'ala. Maka terimalah, berimanlah, yakinlah tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah Ta'ala sebagaimana yang Allah beritahu kepada kita. Dia perintahkan kita beriman dengan diri dia, meyakini bahawa tidak ada siapa yang akan menyerupai Allah Ta'ala, tidak ada makhluk yang boleh menyerupai Allah Ta'ala, menyamai Allah Ta'ala. Yakin, terimalah apa yang Allah sebut sebagaimana kita yakin pada perintah-perintahnya yang lain. Itulah akidah yang akan menyelamatkan kita daripada terperdaya, daripada terjatuh kepada kesesatan dan kebatilan. Ini penjelasan Allah Ta'ala sendiri. Apabila dia memperkenalkan diri dia, dia memperkenalkan dirinya sebagai Rabbul Alamin yang Maha Esa, sebagai ilahu wahid yang berhak disembah, tiada yang boleh disembah melainkan dia. Dan Allah juga memperkenalkan kepada kita tentang nama-namanya dan sifat-sifatnya, tentang perbuatan-perbuatannya, dan dia maha suci daripada menyerupai makhluk atau makhluk menyerupainya. Segala sifat-sifat nama-namanya merujuk kepada kebesaran dan keagungannya, kesempurnaan dan ketinggiannya.
Itulah akidah kita. Inilah bagaimana Allah memperkenalkan kepada kita. Dan kita akan huraikan lagi insya-Allah tentang sifat-sifat dan nama-nama Allah melalui ayat-ayat yang akan kita kongsikan pada perkongsian yang akan datang insya-Allah. Jadi semoga apa yang dapat dikongsikan dalam perkongsian ini benar-benar dapat memberi kita manfaat, agar dapat kita berada di atas jalan lurus. Yang sekadar ini saja, yang baik, yang benar itu pastinya daripada Allah yang Maha Bijaksana lagi Maha Mengetahui. Yang salah, yang silap adalah di atas kelemahan saya sendiri. Saya mohon maaf atas kelemahan tersebut. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.